Chandra, rancangan kejayaan kali ini berada di Planetarium Negara. Kita akan sama-sama menoroka satu kejayaan di dalam bidang astronomi. Kejayaan yang dimaksudkan ialah Pegawai Sains Unit Pendidikan. Untuk mengetahui dengan lebih lanjut lagi tentang kejayaan tersebut, saya akan bawa anda semua melihat dengan lebih dekat lagi kejayaan sebagai Pegawai Sains Unit Pendidikan. Bersama-sama saya sekarang ialah Encik Zul, seorang Pegawai Sains Unit Pendidikan di Planetarium Negara. Sebagai seorang pegawai sains adalah berkait rapat dengan bidang sains angkasa. Kejayaan ini banyak memerlukan kesabaran dan pengetahuan yang mendalam dalam bidang sains angkasa. Kejayaan saya lebih kepada mempromosi dan memberi kesedaran kepada pelajar-pelajar dan orang awam khususnya. Bidang sains angkasa merupakan bidang baru di Malaysia. Bagaimanapun, ramai yang tidak mengetahui bidang tersebut. Justru itu, pihak baksa ataupun bahagian kajian sains angkasa menubuhkan Planetarium Negara untuk mempromosi dan memberi kesedaran kepada masyarakat awam dan juga para pelajar. Tugas saya sebagai pegawai sains adalah banyak memberikan kesedaran kepada para pelajar, terutama sekolah rendah dan sekolah menengah. Antara aktiviti yang baksa lakukan untuk program promosi sains angkasa ialah program outreach, pameran, kuis sekolah rendah dan kuis sekolah menengah. Selain itu, baksa juga menganjurkan pertandingan projek astronomi. Projek ini adalah sebagai galakan kepada sekolah-sekolah untuk melakukan aktiviti sains angkasa. Bercakap pasal sains angkasa, ramai yang mengetahui bahawa ilmu astronomi berkait rapat dengan sains angkasa. Ilmu astronomi merupakan ilmu yang tertua sekali dikaji. Namun demikian, ia merupakan ilmu yang paling sedikit diketahui oleh masyarakat. Baksa juga merupakan bahagian kajian sains angkasa yang menjalankan promosi sains angkasa. Selain daripada aktiviti pendidikan yang melibatkan student ataupun para pelajar, baksa juga menjalankan kursus-kursus astronomi untuk guru dan juga bakal guru. Kursus-kursus ini dijalankan selama satu hari dan ia berlangsung di Planetarium Negara. Rasanya tidak lengkap kalau saya tidak ceritakan berkaitan Galeri Pameran Planetarium Negara. Galeri Pameran Planetarium Negara berkait rapat dengan sains angkasa, iaitu ia berkait rapat juga dengan bidang tugas saya. Galeri ini berkonsepkan penjelajahan Marikh dan juga Jupiter. Kalau anda lihat di permukaan lantai galeri tersebut, ianya mengikut keadaan permukaan planet Marikh dan juga Jupiter. Okay. Selain dari pameran, kami juga ada menyediakan teater angkasa, iaitu teater berkubah setinggi 3 tingkat di mana tayangan filem berformat besar diadakan setiap 1 jam. Filem ini banyak mengisahkan tentang sains angkasa dan juga astronomi. Apa yang membuatkan saya minat kepada bidang astronomi adalah ia merupakan bidang baru di Malaysia dan merupakan cabaran kepada saya untuk mendalami bidang astronomi ini dengan memberi kesedaran kepada masyarakat awam. Selain itu, walaupun ia dikenali sebagai bidang astronomi, ia juga berkait dengan bidang sains angkasa. Banyak faktor-faktor yang mempengaruhi astronomi selain daripada menjadi seorang pegawai sains. Mereka yang terlibat juga banyak berkait dengan bidang kejuruteraan. Selain itu, bidang-bidang aeronautik, sains angkasa lepas juga memainkan peranan penting dalam memajukan sektor perindustrian negara. Ah,
sumbangan yang telah disumbangkan oleh bahagian kajian sains angkasa dalam mempromosikan sains angkasa. Ini penting bagi memberi kesedaran kepada masyarakat dan para pelajar untuk mendalami bidang sains angkasa. Kerjaya ataupun seminar yang dibuat oleh Baksa banyak memberikan respon yang baik daripada pelajar. Banyak pelajar yang berminat dalam bidang sains ini, tetapi tidak ramai yang mengetahui dan tidak tahu bagaimana cara untuk melanjutkan pelajaran dalam bidang ini. Sumbangan lain yang disumbangkan oleh Baksa ialah kami juga memberikan promosi yang berkesan melalui kuis-kuis sekolah rendah di sekolah menengah. Di samping itu, kami juga membuat kerjasama dengan Kementerian Pendidikan, iaitu agensi kementerian yang berkait rapat dengan pelajar-pelajar. Kami juga memberi kerjasama dengan pihak akhbar dan juga memberikan sumbangan-sumbangan dalam bentuk artikel, ceramah, seminar dan konferensi. Antara kriteria pemilihan sebagai seorang pegawai sains ialah mereka perlu mempunyai ijazah sarjana muda dalam bidang fizik. Kerana dalam bidang fizik ini terdapatnya dua subjek yang berkaitan bidang astronomi, iaitu astrofizik dan juga astronomi. Banyak universiti pilihan yang boleh dijadikan rujukan antaranya ialah Universiti Malaya, Universiti Sains Malaysia, Universiti Kebangsaan Malaysia, Universiti Teknologi dan lain-lain universiti. Kenapa fizik dipilih sebagai syarat utama adalah seperti yang saya katakan tadi, bukan subjek lain yang diambil kira, tetapi terdapatnya dua subjek yang berkaitan dengan bidang astronomi tersebut. Sebelum seseorang itu dapat melanjutkan pelajaran di peringkat universiti, pelajar tersebut perlulah cemerlang di peringkat SPM, terutama di dalam subjek matematik, matematik tambahan, fizik dan juga beberapa subjek lain yang dianggap bonus kiranya pelajar tersebut mempunyai kredit yang cukup baik. Tadi kita telah melihat kejaya sebagai seorang pegawai sains unit pendidikan. Dan sekarang saya akan bawa anda semua meneroka ke satu lagi kejaya di bidang astronomi, iaitu pegawai sains unit penyelidikan dan almanak. Bersama-sama saya sekarang ialah Encik Fairuz, iaitu pegawai sains unit penyelidikan dan almanak. Terima kasih Encik Mi. So, saya di sini bertugas sebagai pegawai sains di unit penyelidikan dan almanak. Jadi kejaya di unit penyelidikan ini ialah kami akan menumpukan kepada bidang-bidang penyelidikan dalam sains angkasa. Contohnya, jikalau ada astronomi event ataupun fenomena-fenomena astronomi seperti gerhana, kedatangan meteor ataupun hujan meteor, komet dan sebagainya, kami akan melakukan pemonitoran daripada balai cerap di sini. Selain daripada itu, kami juga dengan kerjasama universiti, khasnya Universiti Malaya, menjalankan beberapa eksperimen seperti fotometri dan juga spektroskopi. Jadi semua peralatan yang kita guna ialah kebanyakannya terdapat di sinilah, di contohnya ialah teleskop di sebelah saya ini, iaitu teleskop 14 inci Celestron C14. Selain daripada itu, aksesori-aksesori lain yang terdapat di dalam balai cerap ini ialah seperti CCD ataupun charge couple device dengan beberapa software. Selain daripada bidang astronomi, di Baksa juga kami meneroka dalam bidang teknologi satelit. Seperti mana sedia maklum bahawa sekarang Malaysia telah melancarkan satelit mikronya yang pertama, Jongsat 1.
yang dilancarkan di Republic of Kazakhstan, Baikonur, pada 26 September tahun 2018. Jadi maksudnya sekarang ni dah, dia dah ulang tahun lah, dah genap tahun hari jadinya di orbit. So, jadi apa yang Baksa dan ATSB, ATSB ni adalah Astronautic Technology Sdn Bhd, syarikat operator yang mengendalikan Termusat. Okay. Dan kita sedia maklum ATSB adalah syarikat milik penuh kerajaan di bawah pengendalian Baksa. Jadi dengan terlancarnya satelit Micro Malaysia yang pertama, kami berharap supaya ada program-program seterusnya untuk memperhebatkan lagi program angkasa negara, seperti satelit yang akan datang, NECO umpamanya, Near Extra Orbit Satellite, yang mana satelit itu akan berorbit di sekitar khatulistiwa. Itu cadangan untuk rancangan Malaysia ke-8 yang sekarang sedang berjalan ni. Termusat ya, Termusat 1, iaitu apa dia punya fungsinya ialah untuk mengambil gambar bumi untuk kegunaan penderiaan jauh ataupun kita selalu panggil remote sensing application. Dia mempunyai dua jenis kamera. Satu ialah resolusi 72 meter dan satu lagi ialah resolusi 1.2 kilometer. Jadi selain daripada itu, Balai Cerak juga banyak menjalankan kajian tentang pemonitoran tempuk matahari. Jadi tiap-tiap hari di Balai Cerak ini, jam 10 hingga 11 tiap-tiap hari, kami menjalankan pemonitoran tempuk matahari, yang mana kami memonitor kewujudan tumpuk-tumpuk hitam di permukaan matahari. Yang mana kewujudan tumpuk-tumpuk hitam di permukaan matahari ini menandakan keaktifan matahari. Jadi dengan kewujudan tumpuk hitam, kita dapat membantu kerajaan dalam memberi amaran awal jika berlaku aktiviti matahari yang maksimum. Contohnya, lagi banyak bilangan tumpuk hitam di matahari menandakan matahari itu lebih aktif. Jadi ini boleh memberi kesan secara langsung kepada satelit negara Niasat 1, 2 dan juga Termusat 1. Jadi itu yang dibuat di Balai Cerak setiap hari. Sumbangan bidang kajian sains angkasa di Malaysia, sebenarnya bidang ini masih baru lagi di Malaysia. Jadi angkasa ialah satu ruang ataupun kawasan yang sangat luas. Sumbangan kecil daripada Baksa ini ialah supaya bidang-bidang research yang kita mampu, seperti pemonitoran anak bulan, hilal kita diberi nama, jadi dapat diusahakan oleh orang kita sendiri. Okay. Yang mana kita tahu kena pemonitoran anak bulan ataupun pemerhatian hilal adalah satu perkara yang kritikal, di mana ia ialah satu satu perkara yang mana melibatkan ibadah. Jadi kami di Baksa bersama-sama dengan beberapa agensi lain seperti JAKIM, JUPEM dan Universiti Melaya cuba supaya kita memajukan bidang pemerhatian hilal ni ataupun tumpuk ataupun anak bulan ni. Selain daripada itu, kami juga berhajat ataupun berhasrat besar supaya bidang sains angkasa ini diperkembangkan di ke peringkat akar umbi, universiti, sekolah menengah dan sekolah rendah. Yang menarik tentang bidang sains angkasa ini ialah kita berpeluang untuk menggunakan instrumentasi-instrumentasi seperti teleskop dan sebagainya. Contohnya di sekolah. Di sekolah, pelajar selalu bertanya, betul ke? Bertanya kepada cikgu dia. Gambar-gambar yang diambil dalam buku ni cantik. Kita lihat kalau Saturn atau Zuhal dengan lingkarannya, kalau mustari dengan bulan-bulannya. Jadi dengan menggunakan teleskop ini, kita dapat menyaksikan bahawa apa yang dipertunjukkan di dalam buku-buku teks itu adalah imej sebenar selepas diproses dengan menggunakan software-software astronomi. Selain daripada itu juga, antara kelebihan bekerja di sini ialah kita dapat mengetahui tentang perkara-perkara astronomi yang akan berlaku mungkin sekejap lagi, mungkin minggu depan ataupun bulan depan. Jadi kita akan menjadi sumber berita yang utama sebelum dapat disebarkan kepada pihak awam ataupun pelajar-pelajar sekolah.
Selain daripada itu, dengan menggunakan teleskop ini, secara tak langsung kita dapat bersyukur dan melihat kebesaran Tuhan. Okay? Yang mana kita lihat kalau angkasa ini tiada penghujungnya, tiada sempadanya. Dan kita dapat melihat planet-planet berputar pada orbitnya dengan cukup teratur. Jadi, bila kita melihat dengan mata kita sendiri, kita akan dapat bersyukur bahawa alam ini sangat besar, tiada sempadan, dan kita ni hanyalah satu pencerap kecil ataupun yang sebagai sebahagian kecil daripada alam semesta ini. Jadi ini kita boleh lihat permukaan matahari yang dirakamkan oleh teleskop balai cerap di Baksa ni. Jadi kita boleh nampak permukaan tumpuk matahari yang berwarna hitam tu. Jadi ini menunjukkan kawasan-kawasan aktif di permukaan matahari. Dan kita boleh lihat permukaan matahari tumpuk ini yang jelas ni warna hitam ni. Ada yang saiznya kecil berkilo-kilometer dan ada yang sampai saiznya hanya hampir ke saiz bumi. Okay? Jadi lagi banyak bilangan tumpuk-tumpuk hitam di permukaan matahari ni, seperti yang saya beritahu di awal tadi, menandakan lagi aktif matahari. Dan kat tu, kalaulah kita berpeluang, kadang-kadang kita dapat lihat di pinggir permukaan matahari tu ialah ombak gas ataupun yang kita beri nama prominence. Ombak itu kadang-kadang tingginya sehingga beratus-ratus kilometer. Okay? Dan prominence ini banyak berlaku ketika matahari sedang aktif. Selain daripada itu, di matahari juga berlaku beberapa fenomena lain seperti coronal mass ejections dan juga flare. Jadi kita boleh lihat di sini image spektrometri yang dilakukan dengan menggunakan alat spektrograf dan juga gambar peta langit waktu malam. Jadi cabarannya banyak. Antaranya ialah di Baksa ini ialah kekurangan tenaga pakar. Jadi untuk menjalankan satu penyelidikan, kita memerlukan tenaga pakar yang berkebolehan. Maksudnya pakar yang daripada bidang pendidikannya, daripada master ataupun doctorate. Jadi itu yang kekurangan di Baksa, kita kekurangan tenaga pakar. Selain daripada itu, dalam bidang teknologi satelit umpamanya, kita nak dapatkan teknologi itu daripada orang lain. Okay? Jadi untuk mendapatkan teknologi transfer itu bukannya satu perkara yang mudah. Okay? Dan kita balik pada astronomi tadi. Jadi banyak faktor-faktor penghadnya. Okay? Kalau kita nak mencerap objek-objek astronomi, contohnya ialah langit Malaysia ni sentiasa berawan. Jadi untuk kita mengambil objek astronomi, kadang-kadang itu menjadi satu masalah. Jadi maksudnya orang yang kerja astronomi ni, dia perlu banyak bersabar. Sebab awan tu di luar bidang kuasa kita. Selain daripada itu, faktor-faktor penghad dalam bidang astronomi di Kuala Lumpur ni ialah langitnya yang terang disebabkan bila waktu malam banyak cahaya lampu yang diseluruh ke langit. So itu menghilangkan sebahagian daripada bintang-bintang yang malam. Jadi walau bagaimanapun, dengan cabaran-cabaran itu, kami cuba untuk hidup dan mengharungi cabaran-cabaran itu. Dan kami tidak akan putus asa. Walaupun bidang ini masih baru di Malaysia, sebab itu kita telah bermula. Untuk menjadi pegawai sains di Baksa, khasnya kelayakan-kelayakan yang diperlukan ialah pertama ialah kelulusan yang cemerlang di dalam tiga pelajaran Malaysia, iaitu SPM. Dengan keputusan SPM itu, saudara akan berpeluang untuk masuk di mana-mana universiti yang menawarkan kursus astronomi. Secara khususnya, jikalau anda berminat untuk menjadi seorang ahli astronomi pada peringkat awalnya, di Universiti Melaya ada menawarkan kertas ataupun bidang astronomi. Dan bidang astronomi di Universiti Melaya terletak di bawah Fakulti Sains dan di bawah Fakulti Sains di bawah Jabatan Fizik. Dan kalau berminat di dalam bidang teknologi angkasa, Universiti Sains Malaysia, Universiti Teknologi Malaysia dan Universiti Pertanian Malaysia
menawarkan bidang-bidang teknologi angkasa seperti bidang remote sensing, bidang design dan reka bentuk satelit di USM dan di UKM di bawah kejuruteraan elektrik dan elektronik. Terdapat pensyarah yang berkaliber dalam bidang astronomi ini. Semoga kejayaan yang dipaparkan tadi akan menjadi panduan kepada anda semua untuk membantu memilih bidang yang anda minati.